والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال الإمام ابن عطاء الله السكندري في كتابه الحكم: الحكمة التاسعة والتسعون، حكمة yang ke-99. قال رضي الله عنه: خير أوقاتك وقت تشهد فيه وجود فاقتك وترد إلى وجود ذلتك. خير أوقاتك وقت تشهد فيه وجود فاقتك وترد إلى وجود ذلتك. Sebaik-baik waktu bagi kamu adalah waktu ketika kamu bersaksi pada waktu tersebut keberadaan kemiskinan kamu. Dan kemiskinan itu membawa diri kamu untuk mengenali kehinaan kamu. Waktu yang terbaik bagi kamu adalah waktu yang kamu bersaksi pada waktu tersebut adanya kefakiran kamu. Dan membawa diri kamu dengan rasa fakir itu rasa hina kamu. Kata-kata hikmah ini merujuk kepada keadaan dan muamalah manusia kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dalam kehidupan mereka, yang mereka dalam hidup ini melalui keadaan-keadaan pasang surutnya. Manusia di dalam hidup ada senang, ada susah, ada kaya, ada miskin, ada sehat, ada sakit, ada mudah, ada sukar. Dengan kepelbagaian hidup yang dilalui oleh manusia, yang terbaik bagi mereka dalam hidup ini bila mendapati dirinya sentiasa merasa fakir, baik dalam keadaan senang atau dalam keadaan susah, dalam keadaan kaya atau dalam keadaan miskin, dalam keadaan gembira, dalam keadaan sedih. Ketika melihat diri sentiasa miskin dalam setiap keadaan, maka itu masa yang terbaik bagi orang itu. Disebabkan manusia ini dengan keadaan yang ada pada dirinya biasanya banyak lupa, baik dalam keadaan senang atau dalam keadaan susah, dalam keadaan kaya atau dalam keadaan miskin, dalam keadaan sehat atau dalam keadaan sakit. Biasanya kalau dalam keadaan senang, dia hanya fokus kepada nikmat yang dia dapat. Kalau dalam keadaan susah, dia pun banyak mengeluh dan juga mengadu, dan juga tak mau terima keadaan susah. Jadi senang salah, susah pun salah. Di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa ta'ala menyebutkan tentang manusia yang paling berbahaya adalah bila manusia itu merasa dirinya mampu. Kita dalam Al-Quran, Allah berfirman dalam surat Al-Alaq: Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, Iqra wa rabbukal akram, alladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam, kalla innal insana la yatgha, ar-ra'ahu istaghna, inna ila rabbikar ruj'an. Dalam ayat ini Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, sesungguhnya manusia ini melampau. Innal insana la yatgha, melampau. Tagha, melampaui batas dalam segala keadaan. Bila manusia itu melampau, kenapa manusia melampau? Ar-ra'ahu istaghna, bila dia melihat cukup dengan powernya, dengan kekuasaannya, dengan jawatannya, dengan hartanya, dengan kepandaiannya, dengan skillnya, dengan duitnya, dengan networknya, dengan apa saja dia punya. Hatta tak punya itu semua dengan angan-angannya. Sehingga manusia tertipu hatta dengan dirinya sendiri berangan-angan. Duit tak punya, jawatan tak punya, sehat pun tak punya, semua tak punya. Tapi yang hanya tamak yang ada.
pun itu juga bahagian daripada pelampauan yang ada pada manusia. Innal insana la yatgha. Manusia ini melampau. Di dalam bahasa Arab ini kalimat inna itu untuk menunjukkan kalimat pasti. Innal insana, sesungguhnya manusia. Alif lam ini sedikit kita bahas dari segi bahasa. Al-insan, al-insan alif lam lil jins. Semua manusia, yakni merujuk kepada hampir keseluruhan manusia. La yatgha, melampau. Yang punya ilmu melampau dengan ilmunya, yang punya harta melampau dengan hartanya, yang berjawatan melampau dengan jawatannya. La yatgha, bila dia melampau, ar-ra'ahu istaghna, bila melihat dirinya berkecukupan. Walaupun tak ada sesiapa yang cukup dengan apa yang dia punya, tetap akan merasa berkekurangan. Tapi karena manusia tertipu dengan imajinasinya, dengan keyakinannya yang salah, maka dia melihat dirinya mampu berbuat apapun jua. Ar-ra'ahu istaghna. Nabi Ibrahim berjumpa dengan Raja Namrud, diajak beriman. Alam tara ila alladhi haja Ibrahim fi rabbih an atahu Allahul mulka id qala Ibrahim rabbi alladhi yuhyi wa yumit qala ana uhyi wa umit. Ibrahim jumpa dengan seseorang yang diberi kerajaan oleh Allah, yaitu Namrud. Kemudian kata Nabi Ibrahim mengatakan rabbi alladhi yuhyi wa yumit, kal Tuhanku yang menghidupkan dan juga mematikan. Kata Namrud, ana uhyi wa umit, saya pun juga boleh hidupkan, boleh matikan. Panggil dua orang, satu dibunuh, satu dibiarkan hidup. Nah, aku matikan yang ini, aku hidupkan yang ini. Tunjuk kehebatan, tunjuk kekuatan, melampau dalam sikap. Kata Nabi Ibrahim, Inna Allah ya'ti bi syamsi minal masyriq fa'ti biha minal maghrib fabuhita alladhi kafar. Kata Nabi Ibrahim, Allah menerbitkan matahari daripada timur, coba terbitkan daripada barat. Kata Namrud, tak boleh buat apa. Dan manusia melihat dirinya mampu, tapi hakikatnya beberapa perkara dia tak mampu. Itu pun setelah dibuktikan demikian oleh Nabi Ibrahim, Namrud tak mau sedar. Diikatnya Nabi Ibrahim dicampakkan ke dalam api dan seterusnya lah, yang seharusnya dia sedar. Firaun pun juga demikian. Ketika diajak untuk beriman pun dia tunjuk, aku punya kuasa. Ketika lautan terbelah menjadi dua, dipukul oleh Nabi Musa, kata Firaun, ini dengan kuasa aku. Kuasa aku daripada mana? Daripada belakang. Tughyan, melampau, lupa diri. Karena apa? Melihat dirinya berkuasa. Oleh kerana seseorang itu bila melihat dirinya berkuasa atau mampu atau boleh berbuat segala-galanya dengan hartanya, kepandaiannya, dengan skillnya, dengan cita-citanya, dengan apa saja yang dia punya, di situ dia kehilangan rasa kefakirannya kepada Allah. Karena dia melihat dirinya mampu. Dan tidak ada satu kekhilafan yang paling besar melebihi daripada khilafnya seorang itu merasa mampu dengan dirinya tanpa dengan Allah. Oleh sebab itu, katanya waktu terbaik bagi seseorang itu adalah ketika dia merasa fakir kepada Allah. Ketika dia mengingat Allah dalam setiap keadaan. Dan bukan hanya ingat, rasa perlu kepada Allah. Qala alladhi indahu ilmun minal kitab, anak murid Nabi Sulaiman. Anak murid Nabi Sulaiman. Pindahkan singgasana Ratu Balqis daripada Sabak, Yaman, ke Palestin. Ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Aku boleh datangkan singgasana itu sebelum satu ketipan mata. Falamma ra'ahu mustaqirran 'indahu qala hadza min fadli rabbi. Ketika dia berjaya pindahkan singgasana itu, dia kata, ini anugerah Tuhan saya. Dia beluan ini untuk memuji saya. Adakah saya bersyukur atau saya kufur? Dalam
kehebatannya orang ini, dia melihat anugerahnya Allah kepada dia. Dia tidak melihat, tengok aku, boleh pindahkan sebelum satu kedipan batang. Tengok aku punya kekuatan, tengok aku punya kemahiran, tengok aku punya skill. Dan dalam hal ini kata Imam Ibn Athaillah Sekandari, waktu yang paling baik bagi kamu adalah waktu ketika kamu bersaksi rasa fakirnya kamu kepada Allah. Ya ayuhan nasu antumul fuqara'u ilallah wallahu huwal ghaniyul hamid in yasha' yudhibkum wa ya'ti bi khalqin jadid wa ma dzalika 'ala Allahi bi'aziz. Allah berfirman dalam Al-Qur'an, hai sekalian manusia. Bila disebut manusia semua, yang kafir, yang bukan, yang muslim, yang tua, yang muda, kaya, miskin, yang berkuasa, yang dikuasai, semua, yang pandai, yang bodoh, yang jahil, yang semua. Ayyuhan antumul fuqara, semua kamu fakir, tanpa pengecualian, no exceptional. Semua kamu fakir. Kepada siapa? Kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang yang kaya tak perlu oksigen kah? Perlu oksigen. Dia cipta oksigen kah atau siapa cipta oksigen? Allah yang cipta. Orang kaya perlu untuk bangun bangunan. Nah, siapa yang cipta bumi ini? Bukan orang kaya. Allah yang kasih cipta bumi ini. Paham dong? Jadi tak ada seseorang yang mempunyai kekayaan secara mutlak. Semua diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Orang yang pandai buat bangunan pencakar langit, yang bagi otak kepada dia untuk cerdas berfikir siapa? Tak ada siapa independen memiliki skill atau memiliki kelebihan. Ya ayuhan nas antumul fuqara. Wahai segala manusia, semua kamu tanpa terkecuali, siapapun juga fuqara. Kamu semua fakir kepada Allah Subhanahu wa taala. Fuqara ila Allah. Wallahu huwal ghaniyul hamid. Allah Maha Kaya, Allah Maha Terpuji. Apa yang boleh dilakukan oleh Allah yang Maha Kaya ini? In yasha yudhibkum. Kalau Allah berkehendak, semua dimatikan oleh Allah. Semua dihilangkan oleh Allah. Jangan dipikir Allah perlu kepada makhluk. La perlu kepada bumi, wala perlu kepada langit, wala perlu kepada arasy, wala perlu kepada kursi, wala perlu kepada surga, wala perlu kepada neraka, wala perlu kepada manusia, wala perlu kepada jin, wala perlu kepada malaikat. Dia Tuhan. Macam mana perlu kepada yang lain? Ya, yang namanya manusia perlu kepada yang lain. Coba di dunia ini, kalau seorang daripada kita ini hidup di dunia, yang punya kapal terbang, dia boleh jadi pilot, dia boleh terbang sendiri. Bank tak ada, semua harta dia punya. Kekayaan bumi ini dia punya. Semua dia punya. Dia boleh terbang kemana-mana tanpa visa, tanpa paspor. Tapi dia hidup seorang. Dia boleh drive sendiri, boleh naik kapal, kapal cruise. Dia drive sendiri. Boleh dia happy hidup di dunia ini. Hatta dia punya segalanya. Dia bergantung kepada orang lain. Allah Subhanahu wa taala, "In yasha yudhibkum wa ya'ti bi khalqin jadid." Allah berkuasa untuk menghilangkan kamu semua, tak ada perlu. Allah datangkan yang lain, jangan harap Allah perlu kepada ibadah manusia. Wa ya'ti bi khalqin jadid. Allah akan datangkan makhluk yang baru, engkau tak beriman, dibinasakan oleh Allah, datangkan makhluk yang lain. Fa in tawallaw, dalam Al-Quranul Karim, yastabdil qauman ghairakum thumma la yakunu amsalakum. Kalau kamu berpaling, Allah akan hancurkan kamu, Allah binasakan kamu, didatangkan orang lain yang tidak punya perang yang seperti kamu. Allah Subhanahu wa taala Maha Kaya, Maha Berkuasa. In yasha yudhibkum wa ya'ti bi khalqin jadid wa ma dzalika 'ala Allahi bi'aziz. Perkara itu bukan sukar bagi Allah Subhanahu wa taala. Idzan khairu awqatika waqtun tashhadu fihi wujuda faqatika wa turaddu ila wujudi zillatika. Demikian kata Imam Ibn Athaillah Sekandari, merujuk bagaimana seseorang itu semuanya fakir kepada Allah, hanya tak semua orang ingat kalau dirinya itu fakir kepada Allah. Oleh sebab demikian Imam Abdullah bin Al-Haddad mengatakan dalam bait syairnya, "Fa du'a ibtihali syahidun li biftiqari."
Aku berdoa kepada Engkau hanya untuk membuktikan kalau aku ini fakir kepada Engkau ya Allah. Nah, ada berkenaan bait yang ke-99. Seseorang yang bersaksi kalau dirinya sentiasa fakir kepada Allah Subhanahu wa taala, pada saat itulah waktu yang terbaik baginya. Katanya Yuhkan Ata As-Sulami annahu baqiya 7 ayyamin lam yadhuq syai'an min at-ta'am. Katanya dalam 7 hari dia tak dapat makanan. Siapa dia? Ata As-Sulami. Walam yaqdir ala syai', dan dia tak boleh buat apa. Nak cari tak jumpa juga. Fasurra qalbuhu bidzalika ghayat as-surur. Maka dia pun happy dengan situasi seperti itu. Oh, 7 hari tak makan dia happy. Zaman kita telur saja tak ada pun dah bising dah. La ilaha illallah. 7 hari dia tak makan. Mana mungkin orang boleh hidup 7 hari tak makan? Ashabul Kahfi 300 tahun tidur tak makan tak minum pun boleh hidup. Apa susahnya bagi Allah Subhanahu wa taala? Naam. Walam yaqdir ala syai' fasurra qalbuhu bidzalika ghayat as-surur faqal ya rab in lam tut'imni 3 ayyamin ukhra la usalliyanna laka 1000 raka'ah. Ya Allah, kalau Engkau tak beri makan sama aku, tambah lagi 3 hari aku sembahyang ibadah kepada Engkau, ditambah lagi dengan 1000 rakaat. Aha. Macam mana dia boleh begitu kepada Allah Subhanahu wa taala, tak makan dia justru nak beribadah kepada Allah. Tidak boleh dilihat daripada kata zahirnya. Adalah merujuk kepada keadaan seseorang itu bila berada dalam keadaan susah, kepada siapa dia akan kembali. Dia akan kembali kepada Allah. Di saat orang itu sudah jumpa dengan doktor, jumpa dengan fulan, pergi luar negara, dah kata tak ada harapan. Siapa yang jadi harapan kepada dia? Allah Subhanahu wa taala. Bukankah kalau seorang itu berada dalam keadaan sempit yang dia tak ada lagi makhraj, tak ada lagi keluar, kemana dia akan pergi? Kepada sejadahnya untuk sujud kepada Allah Subhanahu wa taala. Masa itu adalah masa yang terbaik ketika seseorang itu mendapati kemiskinannya, keperluannya kepada Allah. Itu adalah the best time bagi seseorang itu. Karena kebanyakan manusia lupa kepada Allah Subhanahu wa taala dalam susah, dalam keadaan senang. Oleh sebab itu kata beliau mengatakan saat dia dalam keadaan susah dia ingat kepada Allah, dia perlu kepada Allah Subhanahu wa taala. Bukankah Nabi bersabda ketika di offer oleh Allah Subhanahu wa taala, "Arada alayya rabbi an yaj'al batha'a Makkah dhahaban." Ada satu wilayah besar di Mekah itu nak diubah jadi emas. Kata Nabi, aku tak mau. Aku ingin senang 1 hari makan untuk aku bersyukur, dan aku ingin lapar 1 hari untuk aku bersabar. Ini ingin hidup dalam keadaan ingat kepada Allah, dalam keadaan makan atau dalam keadaan tidak makan. Namun setiap level ini ada orang-orangnya. Tak semua orang boleh sampai kepada level yang tinggi. Nah, hada berkenaan dengan hikmah yang ke-99. Yakni merujuk kepada seseorang dalam kesusahannya bila dia kembali kepada Allah, itulah momen yang paling baik. Oleh hada dikatakan dalam hadis qudsi, ana indal munkasirati qulubuhum min ajli. Saya ini akan berada pada hati orang yang dia ingat sedih atau yang ingat kepada saya dalam keadaan dirinya itu miskin, dalam keadaan susah, dalam keadaan sempit. Ketika dia ingat kepada Allah pada saat itu, disitulah aku bersama dengan mereka. Demikian dalam hadis Al-Qudsi.